punya bateri, dia punya remote. Kalau nak on dia ada dekat sini. Ini on, ini off. Lepas tu kamu orang tengok saya tekan apa nama? Auto. Kalau saya on dia tak berapa dengar suara saya rasa. Kamu orang boleh kontrol dia ke kiri ke kanan pakai ni, sebab dia ada remote ni. Ini atas bawah kiri kanan. Kamu orang boleh kontrol dia nak ke mana lah. Sekejap maaf. Okay, saya guna function home lah dulu Kamu orang tengok dia. Saya guna function home, dia akan balik kepada panel dia. Itu dia balik kepada panel dia. Yang ini kiranya tak berapa sangat banyak halangan kan, senang sikit lah dia nak pergi panel dia. Letak di bawah lah San. Sekejap, nanti saya akan letak dekat bawah. Saya nak tengok tunjuk yang dia tidak jatuh sebenarnya. Sekejap kamera ni. Tidak. Sekejap. Sebenarnya kan tidak recommended untuk angkat vacuum ni lah, sebab saya rasa saya dah baca dekat manual hari tu, kalau masa dia sedang operation tidak bagus untuk angkat dia lah, macam saya buat tadi. So untuk demo saya sanggup buat macam ni. Mau gugur jantung saya buat demo tu. Okay. Sebenarnya dia tak jatuh, tapi yalah ini first time saya buat demo dia dekat meja ni. So takut juga saya benda 500 ni mahal jatuh kan. So yalah kamu orang boleh tengok. Kamu orang boleh tengok kan dia tadi dia tidak jatuh kan. Lepas ni saya letak dekat bawah lah. Ya memang dia tidak jatuh. Was-was juga saya sebenarnya mau demo dekat meja. Sekali sebelum live ni tadi saya try juga atas meja. Dia tak jatuh. So memang betul lah. Sensor dia kiranya berfunction lah. Lepas 2 bulan pakai masih function sensor dia. Okay, saya buat dekat lantai ya. Kamu orang boleh tengok. Saya nak guna auto lah. Sekejap. Ada yang tanya dekat sofa kan, ini Payak punya baby cot, so dia boleh lalu lah dekat bawah. Asalkan kamu orang punya ruang yang dia nak pergi tu tidak melebihi dia punya ketinggian, okay, dia boleh lalu. Saya guna auto, function auto ni tadi. Saya tengok kalau dia auto, dia macam zigzag kadang-kadang. Tak tahulah, saya belum belajar lagi dia punya mood ni. Kalau kita tekan ni, dia jadi macam ni. Tekan tu, dia jadi macam tu. Kalau saya tengokkan ni,
deep cleaning dia, macam ada saya cakap tadi, dia tak susah sangat deep cleaning dia. Just kamu orang guna benda ni boleh pakai bersih gigi pun boleh. Selalunya saya pakai bersih gigi je, taklah pakai, tak perlu lah pakai ni. Benda ni bersihkan macam ni, bersih dia. Part ni dekat bawah tadi itu, yang ini dia punya spray. Kalau dari segi dia punya penggunaan current, so far bil kami dua Rudy taklah tinggi sangat, melambung-lambung. Macam okey lah. Coba kita cek ada ke tidak dia bagi tahu consumption battery, apa nama, noise level dia 50 hingga 60 dB. Apa ni, anti collision sensor dia ada 4. Kamu orang nampak kah? Kita nampak tak apa. Lepas tu kalau saya charge dia, kalau ikut dia punya manual lah, 4 hingga 6 jam untuk full charge. Tapi sebenarnya agak lama jugalah charge benda ni. Dia macam, lepas saya pakai, saya akan charge. Lepas tu kalau dia dah siap, dia akan bling-bling dekat dia punya, ada kan ada 2 switch, satu dekat bawah, satu dekat atas. Kalau dia tengah charging, dia akan bling-bling cahaya dia. Kalau dia tak charge, dia akan maintain saja cahaya dia. Sebab oleh itu kalau dia dah habis charging, selalunya dia akan bunyi pip macam tu, untuk bagi tahu dia sudah charging, habis charging. Lepas tu by the time dah habis charging, kamu orang boleh off lah. Selalu yang saya pakai kalau saya selalunya bersihkan ruang tamu, once sudah tak, saya start terus, startkan benda tu dan cepat-cepatlah saya clearkan ruang tamu tu. Lepas tu dia akan bersihkan semua tu. Dan it's better untuk clearkan dia punya dalam tu. Sebab rumah saya ni kan, as you know, ada anjing misi. Tapi kita orang tak bawa masuk misi ni, tapi memang akan ada bulu-bulu misi dalam ni juga. Mungkin sebab angin masuk kan, angin kaki kita orang pergi keluar, lepas tu melekat dekat kaki, ada dekat masuk rumah. Sampah dia ni, dalam ni ada sampah, agak boleh tahan jugalah. Untuk dalam sehari ataupun 2 hari akan nak kata penuh tu tidak jugalah. Ada kotoran lah. You can see kotoran ni. Saya dah lap tadi, so saya tak risau sangat pegang benda ni. Kamu orang boleh nampak kotoran dia ni. For me, untuk saya, almost every day lah, saya just clearkan saja. Ambilkan benda ni, buka yang ini, lepas tu buang sampah dia, buang dia punya debu-debu semua tu. Lepas tu biarkan dia kerja dia sendiri. Tapi dalam at least, sebenarnya boleh je kamu orang biarkan sampah tu dalam tu, tapi taklah suction dia kuat. Itu yang dia tidak, apa nama tu, suction dia tidak, at least dia boleh suction lebih kuat lah kalau kamu orang clearkan dia punya filter ni. Saya nampak satu soalan, dia tidak auto off. Auto off macam mana? Dia ada 2 switch. Satu switch, Puyang tanya dia tidak auto off. Macam mana auto off tu? Saya rasa kalau dia, sebab dia ada 2 switch, satu sini yang auto ni, satu dekat bawah ni. Selalunya kalau saya nak dia jimat bateri, saya akan off yang ini, offkan switch yang ini. Auto off tu saya tidak pasti. Kalau dia tersekat dekat somewhere, macam kadang-kadang dia tersangkut dekat payak punya ayun tu kan, dia akan berhenti sendiri. Saya rasa dia akan bagi tahu macam bunyi warning lah, yang dia macam terstuck. Dia terstuck dekat kawasan tu, macam pip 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 pip. Kalau tak silap saya lah, pernah dia stuck dan dia auto off, tak silap saya, dia terus mati. Tapi saya tak perasan juga function tu. Tapi so far kalau dia tersangkut, dia akan sendiri off. Macam selalunya dia selalu stuck dekat ayun payak tu, dia akan sendiri off. Tapi dia bukan off yang macam padam terus. Mesti yang bagi tahu tadi tu, switch tu kita kena off lah untuk jimatkan bateri dia. Masa charging tu, kalau siap charging dia auto off. Charging, masa charging kah? Kalau macam dia sendiri, macam contohnya dia habis bateri kan, kadang-kadang dia pandai pergi panel dia akan charge.
dia akan bunyi pip kalau dia penuh. Untuk saya sendiri lah, saya takut benda ni akan rosak kalau saya biarkan dia cas. So selalunya saya akan off terus lah switch dia. Yang auto off tu I'm not sure dia adakah dia still charging while dia punya bateri tu penuh. Yang itu saya tidak pasti. Macam kita pakai telefon kan, ada jenis telefon dia kalau kita keep charging dia punya bateri akan mengembangkan. Yang ini saya tidak berapa pastilah dia punya bateri ni macam mana. Adakah dia akan rosak kalau kita keep charging without off? Itu saya tidak pasti. Tapi untuk saya sendiri, untuk penjagaan tahan lama, once dia dah bunyi beep tu, saya akan off. Ataupun saya boleh pastikan dia dah penuh atau tidak. Dekat sini dia ada lampu. Kalau dia beep lampu dia macam on off dia punya lampu, itu petanda dia masih charging lah. Tapi kalau lampu dia ni ada lampu dekat sini. Kalau lampu dia macam warna biru yang maintain, jadi tidak beep itu menunjukkan dia sudah full charge. Kalau habis kerja dia, dan dia balik ke panel sendiri, so dia akan auto off kasusan. So far lah, kalau saya onkan benda ni, saya buat benda lain macam dekat dapur, saya tidak monitor dia sangat. Tapi selalunya kalau kadang-kadang saya tengok macam kenapa sunyi sangat, saya pergi check kan, kadang-kadang dia dekat panel dia, asalkan dia tidak habis bateri, dia akan keep bekerja. Lepas tu kadang-kadang dia pandai balik pergi dia punya panel tu. Dia yang itu saya belum siasat lagi dia benar ada. Kalau macam saya buat kerja, saya on dan dia sendirilah kerja. Kalau bateri dia full, selalunya dia akan bersihkan per jam, macam sejam macam tu kot. Alamak, payah bangun juga. Sekejap Selalunya kalau cas, selagi bateri dia tak habis lagi tu dia akan bersihkan. Tapi ini belum ada bukti lah, saya rasa. Once dia dah clearkan, contohlah rumah kita, ini rumah yang kita bersihkan tu kan. Once dia dah clearkan rumah tu, kadang-kadang pandai dia balik pergi panel dia. Itu yang pendapat saya lah, benda ni. Dia tidak terbukti lagi sebab saya belum monitor dia betul-betul kan. Tapi once dah bersihkan kawasan rumah tu, dia akan pandai balik pergi panel. Selain tu, kalau dia mau habis bateri, pandai dia macam bunyi dia akan slow down. Dan dia akan macam seolah-olah mencari dia punya panel. Mungkin dia akan gunakan sedikit power yang dia ada tu untuk balik kepada panel dia lah. Hopefully kamu orang faham lah saya punya explanation ni. Okay, ni manual dia. Payah dah koyakkan masa saya tengah belajar tu, payah dah koyakkan dah dia punya front page. Okay, ni manual dia. Sebenarnya saya dah baca. Okay, manual dia ada dalam 2 bahasa. 3 bahasa, sorry. English, Chinese dengan BM. Ni dia punya lampu. Ada kamu orang nampak dia warna biru tu kah? Kalau dia dah kalau dia charging, sekejap Cuba saya pergikan dia ke panel. Sekejap. Saya bawa dia pergi panel. Okay. Yang ini kalau kamu orang tengok dia macam bip-bip tu kan? Yang bip-bip ni maksud dia tengah charging. Kalau dia dah full charge, dia akan, yang lampu biru dia tu akan maintain saja. I think mungkin sampai sini saja saya punya live. Terima kasih kalau kamu orang yang follow saya punya live ni. Like I said before, live ni saya tidak akan publikkan dia selepas ni. Sebenarnya saya punya konten ni untuk YouTube saya, tapi saya akan privatekan lah video ni. So kamu orang yang dah tengok live ni bertuah lah, sebab kamu orang boleh tanya masa saya live apa semua. Lepas ni saya akan privatekan kalau ada kamu orang yang mau tengok lagi. So nantikan kemunculan Inai Payak punya video dekat YouTube. Okay, kalau kamu orang rasa live ni bermanfaat dan rasa mau share dengan orang lain, hopefully saya rajin-rajin lah edit video ni pergi ke saya punya YouTube channel. Hopefully saya dah jawab soalan kamu orang, dan siapa-siapa yang dah request dengan saya untuk buat review ni, I hope saya dah answer kamu orang punya soalan. Mungkin tidak seberapa dia punya
maklumat yang saya bagi. Oke, terima kasih karena menonton. Sampai kita berjumpa lagi di Facebook page live yang lain. Oke lah, thank you karena watching. Sampai sini saja. Bye-bye.